maka pandangan boleh dibuka luas. Tak pernah ada orang kata pandangan Imam Malik salah ataupun sesat, ataupun pandangan Imam Ahmad sesat, orang tak kata. Tapi orang kena menilai mana pandangan yang kukuh dalam masyarakat ini untuk kita pilih. Maka datangnya gerakan pembaharuan ini antara tujuannya supaya kita membuka minda dan saudara-saudara semua dapat menilai pandangan yang lebih baik, tidak terikat dengan sesuatu pandangan, tetapi lebih. Hari ini saudara-saudara semua terpelajar, saya tahu pelajar-pelajar medik terutamanya dan juga selain daripada pelajar medik, saudara pergi, saudara suruh dunia, saudara klik di internet, boleh tengok fatwa international semua. Dan kita tahu fatwa international terikat dengan mazhab ada? Tidak pernah terikat. Tidak pernah terikat. Di Malaysia pun tak terikat dengan mazhab. Ikutnya cuma daripada tahabang. Saya terus buat contoh yang common untuk kita tahu. Dalam mazhab syafi'i, bapa boleh paksa anak perempuan kahwin. Kerana dia wali mujbir. Itu yang kita tengok dalam drama Melayu dulu. Semua berkat paksa. Haji Bakhil penarik beca paksa Azizah kahwin. Dan seumpamanya yang mana orang tak boleh buat apa. Kerana itu pandangan mazhab Syah. Sekarang di Malaysia pun tak terima untuk paksa anak perempuan kahwin. Sedangkan dalam mazhab Syafi'i boleh. Saya nak tanya budak perempuan, suka dipaksa ke pilihan sendiri? Ha? Suka dipaksa? Mana yang elok di mata ayah, eloklah di mata saya. Ayah dah tengok yang umur 70 pun elok . Itu pandangan mazhab Syafi'i. Bukan kita salah ke Imam Syafi'i, tapi kita sebut apa yang Dr. Yusuf Qardawi kata. Kalau sekiranya Imam Syafi'i masih hidup dan dia melihat apa yang berlaku, mungkin dia tak akan mengeluarkan fatwa ini. Dan banyak hadis Nabi. Nabi larang memaksa anak perempuan kahwin. Dan ada wanita yang mengadu pada Nabi, bapaknya paksa. Nabi bagi peluang untuk dia merongkaikan perkahwinan. Kena kahwin dibina atas cinta, bukan dibina atas kehendak bapa. Maka dengan itu, kalau bapa kata, awak mesti ikut. Lepas tu dia kata, saya tak mau, saya ada pilihan ayah. Awak jangan keluar daripada mazhab Syafi'i. Dia mungkin bapa dia kata, awak Wahabi. Sebab apa? Awak nak kahwin? No. Saya kata, bukan saya ikut keluar, tetapi saya melihat pandangan-pandangan imam-imam lain. Yang mereka juga imam-imam besar. Bukan pandangan saya, pandangan imam-imam besar. Di Malaysia, bayar zakat fitrah dengan wang. Dalam mazhab Syafi'i tak boleh. Tapi bayar dengan wang. Itu pandangan dalam mazhab Abu Hanifah. Dan banyak lagi benda yang berjalan dalam bank, dalam semua, dalam dunia ini tidak berdasarkan kepada satu mazhab. Dulu, para sahabat, setelah Nabi wafat, sahabat, orang yang mari berguru dengan sahabat, dinamakan dengan tabi'in, berguru dengan sahabat. Tabi'in. Tak pernah seorang sahabat pun kata, siapa yang belajar dengan saya, dengan Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, dengan Umar bin Khattab, siapa yang belajar dengan saya, jangan pergi belajar dengan sahabat yang lain. Kau tidak keluar mazhab. Tak pernah kata. Sayyidina Umar tak pernah kata. Abu Bakar tak pernah kata. Uthman tak pernah kata. Ali tak pernah kata. Abdullah bin Umar tak pernah kata. Datang orang kemudian fanatik mazhab. Dia kata, siapa belajar mazhab Syafi'i, tak boleh pergi belajar mazhab lain. Ataupun tak boleh amal benda lain. Mereka jadikan diri mereka lebih daripada para sahabat. Imam Syafi'i tak kata, Abu Hanifah tak kata, Imam Ahmad tak kata, Imam Malik tak kata. Tetapi fanatik mazhab yang kemudian kata, sehingga orang Islam jadi begitu sempit. Saya berbeza pandangan dengan mazhab. Antaranya perkaranya, di Malaysia umpamanya, saya tak terima fatwa bahawasanya dalam pandangan mazhab, walaupun ada hadis, tapi saya melihat pada konteks yang lain. Orang Islam kalau bunuh bukan Islam, maka tidak boleh dibunuh balas menurut mazhab Syafi'i. Artinya kalau kita amalkan mazhab Syafi'i di Malaysia, kalau Ahmad bunuh Ah Chong, Ahmad tak boleh kena hukuman mati. Sekadar penjara, sebat boleh. Kerana nyawa orang Islam lebih tinggi daripada bukan Islam. Setuju atau tidak? Setuju lah. Kita mazhab Syafi'i. Setuju atau tidak?
Setuju atau tidak? Mana boleh? Jangan keluar mazhab. Setuju atau tidak? Tentu kita pun tak laksanakannya. Maka dengan itu, peranan gerakan pembaharuan untuk melihat Islam dari segi nasnya yang kuat, dari segi keserasiannya yang tak bercanggah dengan nas untuk menghadapi masyarakat pada zaman dan era ini. InsyaAllah, terima kasih banyak. Saya berikan peluang untuk tanya 2-3 soalan. Pengurusi tak payah masuk campur dah. Lepas pada ni, saya akan sendiri akan tutup dan bagi balik majlis pada dia. InsyaAllah.